Ilmu bukan untuk ilmu. Tinggal ilmu itu. Tinggal ilmu itu. Jadi, hilang. Jadi dan hilang. Tidak ada dakwaan. Hilang. Hilang, tidak ada dakwaannya. Sebab dakwaan itu akas bagi iman. Dakwah itu, ini dakwaan. Aku milik itu, aku ini, tak ada iman itu. Maka tak ada iman, tidak ada kesempurnaan iman itu. Iman itu menunjuk pada sesuatu yang lain. Dakwah itu menunjuk pada dirinya. Itu akas itu. Sebab itu orang ada iman, hilang dakwah. Tak ada dakwaan. Sebab dia persalahan, frekuensinya tak sama itu. Iman ini frekuensi dah hilang. Iman. Percayaan mutlak itu. Dia terima percaya serah mutlak. Mana boleh campur? Campur jadi syirik. Tak boleh campur. Iman mutlak. Tapi nak jadikan di situ bagaimana? Bagaimana kita nak jadikan diri kita di situ? Inilah Ramadan, peluang yang besar untuk kita bersungguh-sungguh melalui saim puasa itu. Dan dasar puasa yang kita terangkan tadi itu sudah ada zikir di situ. Cuma kita nak ingatkan selalu. Ingat berpanjangan itu. Ya, ingat berpanjangan. Satu tahu, bila kita tahu itu sebab musabab jadi berhubung. Kalau satu orang jalan depan ini, bayangkan satu orang jalan, kita nampak orang itu jalan. Kita tengok orang itu, semua orang tengok. Dapat berhubung dengan orang itu. Kalau kita tak kenal dia. Kalau kita tidak tahu dia. Boleh berhubung dengan dia. Soalan yang pertama akan timbul. Siapa orang itu? Kenapa Tuhan saya tunjuk dengan orang itu? Siapa orang itu? Kita nak tahu kan? Nak kenal itu. Nak tahu itu kenal lah. Tahu itu kenal. Tahu itu dia kait dengan kenal. Sebab itu manusia yang ada ilmu ini, dia tahu dan dia kenal. Bila penerangan ilmu, oh itu anak raja itu. Terbelit bejat mata. Anak raja? Oh. Nak pergi salam dengan dia. Contoh, ada tarikan sikit. Kalau kita sebut itu sapu sampah tepi itu, orang penyapu sampah. Kurang sikit tarikannya. Ya, tahu. Oh, ataupun kesian. Ataupun oh. Tapi kalau anak raja, ya perhati dia lebih sikit. Sebab nilai mutu manusia itu ada hubungan dalam kehidupannya. Nilai mutu itu. Manusia pandang satu, apa nilainya, apa mutunya. Nilai mutu itu ada kaitan dengan rangsangan. Rangsangan itu ada kaitan dengan gerakan manusia itu. Maka Allah jadikan alam ini semua sentiasa merangsang kita. Allah. Sentiasa ya, apa kita pandang, apa kita dengar, merangsang kita itu kepada kebenaran itu. Tidak ada jalan untuk melemahkan kita. Sebab itu iman ini, orang ada hakikat iman ini. Hakikat ilmu tentang penerangan iman itu. Sentiasa hadir, ingat tempoh akan naik. Bila terang jelas nyata Al-Quran itu, kehendak kemahuan niat itu, dia akan membuahkan hadir ingat tumpu, menafikan ghaflah lupa lalai, membuahkan sifat mahmudah, menafikan mazmumah, itu pada batin hatinya. Dan dia bila cemerlang keluar pada anggota 7 itu, akan jadi ta'ah, ternapilah maksiat. Akan jadi syukur, ternapilah kufur. Jadi walhasil manusia ini berpuasa itu pada 3 sudut. Pada sudut niatnya, niat itu hadir ingat tumpu zikir. Zikir itu membuahkan sifat-sifat baik pada hati. Sifat baik pada hati membuahkan anggota lahir yang 7 itu taat, menafikan maksiat. Ya, jadi taat itu pula mengukuhkan lagi sifat yang baik. Sifat yang baik itu mengukuhkan lagi hadir ingat tumpu. Hadir ingat tumpu mengukuhkan lagi niat kehendak kemahuannya. Begitulah dia daur itu. Berpusing itu. Tak berhenti. Macam darah berpusing dalam diri kita itu. Berhenti darah itu apa jadi? Bungkus. Matilah. Begitu orang mukmin. Antara amal jawarihnya, amal qalbnya, amal sirnya berpusing. Tak berhenti. Mana boleh berhenti? Mustahil berhenti. Kalau berhenti, bungkus. Matilah. Yakni pada zahir nampaknya hidup, hakikatnya mati. Betapa banyaknya akhir zaman ini manusia itu nampak pada zahirnya hidup, akan tetapi mati. Pada surah nampaknya berpuasa, akan tetapi
penat dan lelah sahaja dalam puasanya itu. Lapar dan dahaga saja puasanya itu. Puasa juga, amal juga itu. Tapi amal yang tidak membuahkan hakikat amal itu, tujuan amal itu. Baik, dengan penerangan-penerangan itu kita harapkan dapat kita sampai kepada satu natijah, kesedaran yang berkobar di dalam itu hadir ingat tumpu. Ya, nekat kita yang putus untuk menjalani puasa hari ini. Jangan kita kecilkan hadir ingat tumpu itu. Walaupun terkadang bila kita mengamalkan hadir ingat tumpu itu pada peringkat awal, kita mungkin mengalami kebingungan, kita mungkin mengalami itu dan ini yang menyebabkan kita akan tinggal amal itu. Jaga pengaruh-pengaruh itu, jangan tinggal. Apa jadi pun tetap dalam itu. Yang zahir kita nak baca Al-Quran, kita nak menuntut, nak memikirkan ilmu, kita nak pergi buat amal-amal khidmat, ya, kita nak apa juga yang lain kita nak buat itu, buat, tapi disertai dengan hadir ingat tumpu itu. Jangan lepas hadir ingat tumpu. Yang mana hadir ingat tumpu itu ada hubung kait dengan daimun niyah kita itu. Niat itu satu, daimun niyah itu satu. Ya, niat untuk puasa itu satu, tapi berkekalan niat puasa itu satu amal yang sunat lain pula. Begitu juga kita niat nak sembahyang. Ya, ketika takbir itu, qasad, ta'arad, ta'yin itu, Allahu Akbar, ada qasadnya, ada ta'aradnya, ada ta'yinnya. Ya, habis sahlah sembahyang itu, tapi daimun niyah. Berkekalan niat itu, tetap niat itu. Jangan bergenjak pada niat itu. Niat aku sembahyang itu tetap kita pusatkan, kita tarikkan perhatian, tarikkan tumpuan kita pada niat itu. Tengok lama mana kita boleh buat. Bunyi sangat, dia nak lari sana. Sebab kita sensitif lah. Kita punya plug hari ini banyak kepada waktu, banyak kepada environment, banyak kepada diri. Nah, 3 sudut. Jadi manusia ini, dia punya plug dia itu, dia punya engage, dia punya itu hubungan dia itu pada dirinya, pada masa, pada persekitaran. Tengok sekarang semua saya fikir, bila Tuan Syekh nak berhenti ini? Semua tengok jam itu. Itu masa itu. Pikiran kita sentiasa berputar kepada masa. Apa yang kita alami, rasai itu diri. Aku rasa selesa tak selesa Tuan Syekh cakap ini. Alamak panjang sangat, berjela lah. Bengong juga ya. Contoh, itu dalam itu rasa. Ya, lepas itu tempat persekitaran. Aku nak pergi mana lepas ini? Oh, aku nak pergi. Oh, tempat ya. Jadi plug kita di situ banyaknya. Jadi semua itu 3 sudut itu, diri, masa dan persekitaran. Ini semua dikaitkan dengan sesuatu yang ada di dalam tempat, dalam masa. Jadi walhasil manusia ini ittisalnya, berhubungnya dengan sesuatu yang ada dalam tempat, ada dalam masa. Jadi sesuatu yang ada itu dalam tempat dan dalam masa. Itu satu bahagian. Satu lagi yang ada, yang tidak dalam tempat, tidak dalam masa, itu Allahu Jalla Jalaluhu. Kalaulah banyak masa kita, plug kita itu pada masa, pada diri, pada tempat, ada harapan nak khusyuk. Ada harapan. Bagaimana jalan kita nak cabut itu? Nak cabut plug itu? Nak cabut takut itu. Jumpa Tuan Syekh, kita cabut. Tak tahan dia lari. Kita nak cabut, tak nak. Ya, dia sudah biasa, itu nyawanya itu. Manusia kalau kita cabut itu, masuk dia dalam satu tempat sempit, takut dia. Bawa zikir mutlak itu. Ya, tapi sikit-sikit Ramadan ini jalan dekat yang kita nak buka itu. Jalan yang cukup dekat. Tujuan maqasid kita beramal ikut jalan Nabi ini, itu tujuannya itu. Nak dapat pembukaan itu. Kalau sudah dapat pembukaan itu, engkau pergi saya di mana? Engkau pandang mata itu punya kamera. Dia akan jadi itu. Semua orang sudah ada dalam itu. Cuma kita belum buka lagi. Sebab kita tak faham amal Nabi itu. Kalau kita faham betul-betul amal ini, semua orang boleh terbuka. Tapi suara kita di dalam itu,
Bila ilmu diberikan, kita pun bercakap dalam itu. Ini untuk orang tasawuf sajalah. Oh, ini untuk orang alim. Engkau bukan orang alim, jangan. Bahaya. Ingat apa jadi si dia itu? Ingat. Betul. Suara-suara di dalam itu. Ya, kita pun bercakap juga. Bercakap kita itu banyak tidak membangun. Dan banyak percakapan kita yang berbunyi di dalam, yang kita berdialog dalam penasihat agung kita itu. Ya, penasihat agung di dalam kita itu bukan membangunkan kita, bukan memecahkan tabiat kita, bukan memecahkan perangai-perangai menyebabkan kita jadi kejayaan. Dia membawa kita benda yang sama saja. Itu kita dapati itu. Pergi kiri kanan masih yang sama juga. Tahun lepas tahun ini tidak ada perubahan. Kalau kita ada Nurul Furqan, kalau betul-betul kita masuk imsak, kita masuk Ramadan ini betul-betul masuk, kita akan keluar di Syawal nanti dengan orang yang baru. Itu baru raya.